Turut mereka pentas akhir Piala Malaysia, skuad KL City FC yang telah 23 tahun menanti peluang keemasan ini selepas berjaya menundukkan Melaka United 5-3 menerusi sepakan penalti di Stadium Hang Jebat, Kerubong. Aksi timbal balik yang cukup sengit itu terpaksa ditentukan menerusi sepakan penalti selepas kedua-dua pasukan terikat satu sama dengan agregat dua sama. Sepak mula tergendala hampir satu jam berikutan masalah teknikal yang mengakibatkan stadium bergelap. Namun, ia tidak mematahkan momentum kedua-dua pasukan yang beraksi garang. Skuad pelawat mencatat jaringan seawal minit ke-9 menerusi K. Partiban. Memasuki babak kedua, tuan rumah berjaya menyamakan kedudukan menerusi jaringan Syamim Yahya pada minit ke-65. Sehingga ke 30 minit masa tambahan, kedua-duanya tetap terikat menghirit aksi kesepakan penalti yang menyaksikan Melaka terpaksa akur tewas 5-3 kepada KL City. Skuad Itali dan